Baik, saya mulakan dengan uh, Tuan Wong Cheng Subang. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Uh, soalan saya nombor satu. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Sepertua. Terima kasih Yang Berhormat uh, Subang. Untuk makluman uh, Yang Berhormat, pembayaran terbuka ataupun open payment adalah tren global yang telah lama dilaksanakan di sistem pengangkutan awam di London, Sydney, Singapura dan kota-kota terkemuka yang lain. Dari segi dasar membudayakan penggunaan pengangkutan awam, Pelaksanaan open payment bukan sahaja memudahkan urusan pengguna harian tetapi juga memberikan insentif kepada pengunjung dari dalam ataupun luar negara untuk memilih pengangkutan awam. Sebagai contoh, seorang pelancong daripada UK yang baru tiba di pusat bandaraya Kuala Lumpur boleh menaiki train LRT dengan mengeluarkan kad kredit dan menyentuh pada alat pengimbas di gantri masuk stesen LRT tanpa perlu memberi token Rapid KL dengan tunai ataupun membeli kad touch and go di kaunter tiket. Sejak awal tahun 2023, Prasarana telah pun mula berancang pelaksanaan sistem pembayaran terbuka bermula dengan rangkaian perkhidmatan real di Lembah Kelang. Kini Prasarana sedang memutamakan pelan pelaksanaan tersebut untuk rangkaian rapid rail yang melangkumi laluan LRT Kerana Jaya, laluan LRT Ampang, laluan MRT Kajang, laluan MRT Putrajaya dan monorail. Sistem baru ini akan memperkenalkan penggunaan MyDebit dan kad kredit sebagai mod pembayaran tambahan di gantry Selain kaedah pembayaran sedia ada yang menggunakan kad touch and go ataupun token. Kerja-kerja desain dan development dijangka akan mula pada Mac 2024. Prasarana akan mengambil tempoh 11 bulan iaitu sehingga Februari 2025 untuk menyiapkan 50% daripada gantry di setiap stesen untuk menerima kaedah pembayaran terbuka. Menjelang Ogos 2025, semua gantry di setiap stesen akan siap nanti. Sekiranya perlu, sistem ini akan terus diperkembangkan dengan membolehkan penggunaan mod pembayaran yang lain seperti kod QR dalam fasa pelaksanaan yang seterusnya. Di samping itu, untuk seluruh rangkaian KTMB Komuter di Lembah Kelang, penaik tarafan sistem tiket ataupun automatic fare collection kini hampir selesai. Mulai pertengahan November 2023, pengguna KTMB dapat menikmati kemudahan baru di mana kesemua 57 stesen KTMB Komuter di Lembah Kelang dilengkapi dengan alat pengimbas di gantry yang menyokong kaedah pembayaran terbuka termasuk kad kredit, kad debit, touch and go dan kod QR melalui aplikasi mobile KTMB ataupun KIDS Jumlah kos projek adalah sebanyak 29 juta yang ditanggung oleh KTMB Sekian, terima kasih Saya nyebut Subang Terima kasih Tansi Fikir, terima kasih Menteri uh, Menteri, saya memang sokong Open Payment System ini sebab dia convenient baik untuk rakyat Ya, tapi setahu saya Open payment system ini belum ada manfaat diskaun kalau you pakai credit card ya untuk Toto. Ah -to. uh, yang tu saya bacalah dalam website uh, kementerian. Jadi saya nak tanya uh, sama ada apakah langkah kerajaan akan buat untuk memastikan kalau kita pakai credit card ni open payment system ni diboleh bagi diskaun secara automatik. Uh, I know uh, ada banyak program ya menteri dah, dah explain ada banyak uh, sistem dia. Saya nak tahu apakah langkah kita akan buat supaya kita boleh menggalakkan pengguna-pengguna public transport ya di di toto kita. Terima kasih. Tuan Pertua, uh, Tuan betul. Yang pertamanya untuk Yang Mohd uh, uh, Subang Untuk tu saya tak boleh jawab lah Sebab itu di bawah uh, bidang tugas uh, Kementerian Kerja Raya Sama ada diskaun diberikan untuk pengguna tu Yang menggunakan uh, open payment system itu Itu sesuatu yang perlu diputuskan oleh pihak uh, Kementerian Kerja Raya Melalui Lembaga Reburaya Malaysia yang keduanya dari segi uh, untuk pengangkutan awam, uh, kita sedia ada ini sudah ada satu sistem ataupun diskaun yang cukup baik untuk pengguna pengangkutan awam. Iaitu My50 kita, uh, kad bulanan yang memberikan uh, perkhidmatan pengangkutan awam tanpa had kepada mana-mana pengguna pengangkutan awam selama 30 hari. Selama 30 hari untuk hanya RM50 dan kerajaan telah pun committed untuk teruskan program ini untuk bajet tahun depan. Dan bagi saya, ini sudah cukup memadai, cukup uh, murah dan ini adalah saya berani mengatakan bahawa antara mantri pas yang paling murah di seluruh dunia. Bukan sahaja di Malaysia, di seluruh dunia. RM50, tak sampai RM2 satu hari untuk kita menggunakan sebarang mod pengangkutan awam. Ini sesuatu yang saya harap dapat kita peluaskan, dapat kita promosikan dengan sebaik-baiknya. Yang Muhammad Subang pun, uh, di kawasan Subang itu banyak pengangkutan awam. Saya harap yang Muhammad dapat membantu untuk mempromosikan My50 ini. Terima kasih. Tua, Tua. Terima kasih Tansi Sri dan Soalan saya, sejauh manakah pemantauan ataupun penambahbaikan terhadap tata cara operasi kos khas untuk wanita susulan daripada pengenalan kos wanita untuk MRT Laruan Kajang. Dan apakah pelang dan adakah kerajaan bercadang dan apakah pelang kerajaan untuk menambah coach wanita ini disebabkan jumlah aliran pengguna di kalangan mereka semakin meningkat setiap hari. Sekian, terima kasih. Selamat, Menteri. Ya, terima kasih. Uh, saya uh, rasakan bahawa yang berhormat juga menyokong uh, usaha tersebut uh, untuk memperkenalkan coach wanita untuk mati yang pertamanya kita sekarang ini dalam satu tempoh masa yang masih kita menggalakkan kita masih advocate dan kita telah tempatkan pihak persanalana tempatkan pegawai-pegawai ataupun anggota-anggota polis bantuan di station-station untuk memastikan supaya di gantry untuk coach wanita itu hanya penumpang wanita saja yang beratur untuk masuk dan kita juga ada kadang-kadang ada juga anggota-anggota yang kalau nampak ada penumpang lelaki berada dalam kos wanita kita memberikan teguran dan sebagainya. Setakat ini belum ada lagi apa-apa peraturan untuk kita dapat mendenda ataupun memberikan hukuman. Tapi yang lebih penting ialah kita memberikan galakan dan juga memberikan teguran. Dan saya rasa dari segi compliance itu sangat tinggi juga sebab uh, ramai juga penumpang apabila mereka tahu bahawa itu coach wanita mereka akan keluar daripada coach tersebut. Dari segi pertambahan bilangan uh, setakat ini kita rasa kita perlu uh, melihat dulu bagaimana kita dapat pastikan perkhidmatan kita ini dapat berjalan dengan baik. Sebab yang pertamanya uh, untuk wanita untuk penumpang wanita coach wanita itu satu pilihan. Tetapi dia juga boleh masuk coach yang lain sekiranya terlalu sesak. Uh, tetapi kita juga perlu ada pengimbangan. Kelalu kita uh, hanya uh, menambah kos wanita itu dan ia juga akan mengurangkan kos untuk penumpang lelaki pula. Jadi itu akan men, uh, menyembuhkan masalah. Daripada empat kos sekarang ini, satu kos dihaskan untuk kos wanita dan kita lihat keberkesanan uh, itu terlebih dahulu. Terima kasih. Baik, saya jemput uh, Puan Salamiah binti Muhammad Noor Temerluk. Okay, uh, terima kasih yang dipertua. Soalan saya nomor dua. Silakan Menteri. Yang Berhormat Tuan terima kasih Tuan Sidi Yang Dipertua. Untuk makluman harga lantai seperti mana diumumkan dalam pembentangan belanjawan tahun 2024, IPG daripada RM2.70 telah pun dinaikkan ke RM3 sekilogram. Ini bermakna IPG akan diaktifkan sekiranya harga purata bulanan peringkat ladang bagi getah skrap ataupun kaplam kurang daripada RM3 sekilogram. Untuk soalan yang kedua berhubung kait dengan mengapa kita masih import getah daripada negara-negara pengeluar getah. Jadi justifikasinya uh, mengapa kita masih mengekalkan getah import getah asli daripada beberapa negara pengeluar seperti Thailand, Vietnam dan juga Afrika adalah berdasarkan kap-kap berikut. Pertamanya keperluan memenuhi permintaan domestik terutamanya bagi sektor pembuatan produk getah berasaskan latex. Pada tahun 2022, pengeluaran latex negara hanya berjumlah 14,593 tan sedangkan sektor pembuatan produk getah memerlukan 365,000 tan. Yang kedua, memenuhi pemetaan pasaran ekspor terutamanya getah kering. Pada tahun 2022, negara mengeluarkan getah scrap ataupun kaplam sebanyak 362 ribu tan Namun permintaan eksport getah kering berjumlah hampir 1 juta tan. Dan yang ketiga, sektor pemprosesan getah asli negara dengan anggaran kapasiti pengeluaran sebanyak 1.5 juta tan memerlukan bahan mentah bagi meneruskan operasi dan kekal berdaya saing. Jadi pengeluaran getah tempatan adalah lebih lebih rendah berbanding permintaan daripada sektor industri pembuatan barangan getah. Menyebabkan getah eh, negara masih perlu mengimport getah daripada negara-negara pengeluar getah yang lain untuk makluman yang berhormat bagi tahun 2022, pengeluaran latex negara hanya dapat menampung sekitar 4% jumlah penggunaan domestik meskipun pengeluaran latex negara adalah rendah, namun ekspor bagi produk hiliran berasaskan latex seperti sarung tangan getah adalah tinggi dengan jumlah sebanyak 21.302 bilion ringgit bagi tahun 2022 iaitu 78% daripada, daripada jumlah ekspor produk getah. Terima kasih. Silakan Temeloh. Soalan tambahan saya, kita tahu bahawa harga getah sentiasa tidak menentu dan tidak stabil. Begitu juga hasil getah sangat bergantung kepada cuaca yang tidak menentu. Buruh ladang pula kita lihat waktu sekarang sangat sukar diperolehi. Ini adalah masalah-masalah masalah-masalah yang berterusan untuk produk getah. Soalan saya, adakah kementerian berhasrat untuk menukar tanaman getah kepada jenis tanaman yang lebih komersial seperti kenaf kerana tempoh matangnya hanya 4 bulan yang boleh menggantikan hasil ekspor negara. Begitu juga ataupun dengan buluh yang kita sebelum ini sudah dimulakan. Itu yang pertama. Soalan saya yang kedua, Apakah halangan kerajaan untuk melantik ejen membeli latex ataupun getah cair dengan harga semasa? Yang ketiga, adakah perancangan dari kerajaan untuk mengumpul data penoreh getah yang mengambil upah menoreh getah kerana tiada kebun sendiri supaya layak mendapat subsidi daripada kerajaan? Terima kasih. Selamat Menteri. Soalan ada tiga. ...soalan tambahan... ...kalau ikut peraturan... dan ...tansi yang dipertua... ...satu saja. ...tapi saya akan cuba... Uh, respon pada tiga-tiga... Uh, ...dalam masa yang singkat ini... Uh, ...pertama memang... ...harga... Uh, ...getah... ...ditentukan oleh... Uh, ...permintaan dunia... Uh, ...sebab itu kalau kita melihat... ...dalam konteks... Uh, ...negara kita... ...harga getah ditentukan oleh... ...Standard Malaysian Rubber... Uh, ...SMR20... ...yang mana... Uh, ...pada masa sekarang... ...kalau kita... Uh, Kirakan pada harga ladang, uh, average harganya ialah RM2.30 ke RM2.50. Uh, sebab itu kita memang letakkan harga siling ataupun harga lantai untuk kita membantu uh, untuk menambah pendapatan mereka. Yang kedua, adakah kita nak balik daripada getah pergi ke tempat lain? Uh, ini lebih kepada persoalan. Malahan sebenarnya uh, kita melihat bahawa getah sudah balik kebanyakannya pergi menanam kelapa sawit dan tanaman lain. Tapi untuk kita, yang penting ialah bagaimana kita nak kekalkan uh, pengeluaran getah, terutamanya latex. Sebab itu kita ada program yang kita buat projek rintis sekarang ini supaya pengeluaran latex ini digalakkan. Sebab harga latex lebih baik RM5 lebih uh, berbanding dengan uh, getah scrap. Jadi dengan latex ini, di mana sekarang ini kita mereka boleh menjual terus kepada ladang eh, kepada kilang. Dengan itu mereka akan dapat pendapatan yang lebih tidak melalui orang tengah dan sebagainya lagi. Projek Rintis ini yang kita nak laksanakan setahun yang kita saya jawab tadi di mana kita mulakan di di Perak dan diharapkan lepas ini Kedah dan juga seterusnya akan pergi ke Sabah. Yang ketiga soalannya ialah adakah penoreh boleh mendapat insentif? Di sini sebenarnya insentif adalah pada pemilik tanah, pekebun kecil. Dan mereka biasanya akan berunding dari segi apa saja insentif itu akan dapat dibagi antara pemilik tanah dan juga penoreh. Bila kita turun ke ladang ataupun berjumpa dengan pihak industri, masalahnya pula pemilik kata kalau penoreh pun dapat tapi kos untuk membaja, kos untuk motor rumput dan sebagainya ditanggung oleh pemilik kebun. jadi di sinilah kadang-kadang mereka kena berundinglah. Saya kata tak boleh yang 50-50 tengoklah bagaimana komposisi itu itu kita serahkan untuk mereka berunding di antara pemilik dan juga penorek terima kasih baik saya jemput Tanjung Piai terima kasih uh, Tan Sri yang dipertua terima kasih yang amat berhormat terima kasih kerana kerajaan telah mengambil pelbagai langkah termasuk insentif harga lantai ditingkatkan untuk membantu kepada pekerja kecil. Tetapi sebagaimana kita maklum bahawa di Malaysia ini kebanyakan pekebun kecil adalah warga emas. Jadi apakah langkah-langkah uh, kerajaan uh, dan program-program yang boleh membantu menggalakkan anak muda kita untuk melibatkan dalam bidang ini untuk meningkatkan produktivitinya. Sekian masih. Uh, terima kasih. terima kasih. Uh, seperti mana yang berhormat Tan uh, Tanjung PI sedia maklum. Oh, dia pakar sebenarnya dalam bidang ini pernah uh, berada dalam kementerian. Uh, pertamanya kita melihat bahawa uh, teknologi dengan penggunaan mekanisasi ini akan menarik minat uh, golongan muda saya kira kalau terlibat bersama. Sebab itu salah satu fokus kita ialah dalam research and development supaya kita dapat menghasilkan kaedah baru untuk menoreh. Dan ini bukan saja untuk membantu uh, mereka yang sudah berusia tapi juga akan menggalakkan orang-orang muda kedua ialah untuk kita melihat bagaimana ianya dapat menarik orang-orang muda terlibat bersama. Sebab itu kita mengadakan program target. Target ialah kita kelompokkan mereka, mereka ditubuhkan koperasi dan dengan koperasi ini pentadbiran baru akan dapat membantu melihat bagaimana secara kelompok mereka dapat meningkatkan di mana rantaian bekalan itu dipendekkan. Koperasi yang akan membeli direct dan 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 dapat daripada prosesan itu dihantar pada kilang jadi hasilan mereka akan bertambah. Ini telah pun uh, terbukti berjaya dalam 6 uh, projek rintis yang kita telah laksanakan dan diharapkan dengan usaha berterusan ini kita akan dapat meningkatkan dan menggalakkan orang-orang muda juga terlibat dalam uh, industri uh, uh, torehan getah ini untuk menghasilkan uh, getah yang baik untuk negara kita. Terima kasih. Terima kasih menteri. Saya jemput Datuk Seri Doris Sofia, anak Brudi Seri Aman. Terima kasih tuan Tuan Pertua, soalan saya nombor tiga. Selamat Menteri. Ya, terima kasih Ibu uh, Ahmad. Terima kasih uh... Tuan Speaker. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Tuan Deputi Pertua, sukacita dimaklumkan bahawa Jabatan Pembangunan Kanak-kanak telah ditubuhkan berkuat kuasa 1 September 2023. Jabatan ini merupakan penaik tarafan dan pemerkasaan perkhidmatan kanak-kanak yang sebelum ini dilaksanakan oleh bahagian kanak-kanak di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat iaitu JKM. Penubuhan Jabatan Pembangunan Kanak-kanak ini merupakan bukti Keprihatinan kerajaan hari ini Terhadap isu keselamatan dan kebajikan Kanak-kanak serta usaha Kerajaan dalam memastikan Hak mereka terbela Bagi tujuan penubuhan jabatan ini Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Telah mendapat Kelulusan sebanyak 169 pejawatan kontrak Daripada pelbagai skim Perkhidmatan dan grade bagi tahun 2023 Kelulusan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam juga dan Kementerian Kewangan ini akan digunakan untuk memperkukuhkan struktur dan pengoperasian jabatan ini ke arah meningkatkan kecekapan ketelusan dan accountability dalam memastikan perkhidmatan menyeluruh dan profesional dapat diberikan demi kesejahteraan kanak-kanak di negara kita ini. Pengoperasian Jabatan Pembangunan Kanak-kanak ini akan dilaksanakan secara berfasa. Di fasa awal ini pengoperasian Jabatan Pembangunan Kanak-kanak akan diletakkan di bawah seliaan JKM mulai tahun 2023 ini sehingga tahun 2025 pelan jangka masa panjang yang disasarkan oleh KPWKM adalah untuk jabatan pembangunan kanak-kanak ini diletakkan secara berasingan dan menjadi satu agensi baru di bawah KPWKM bermula tahun 2026. KPWKM akan menyusul perkara ini dengan pihak-pihak berkaitan seperti JPA dan MOF serta meneliti keperluan pindaan atau penggubalan akta baru serta peraturan sedia ada yang berkuat kuasa. Sekian, terima kasih. Saya nyebut, saya Terima kasih yang berhormat uh, Menteri atas jawapan yang diberi. Dan terima kasih juga kerana telah memaklumkan uh, perkenaan dengan penubuhan uh, Jabatan Pembangunan Kanak-Kanak JPK ya baru-baru ini. Namun saya ada perkara lagi yang saya ingin uh, tanya kepada pihak uh, menteri iaitu berkenaan dengan penubuhan Jabatan Pemagunan Kanak-kanak. Apakah nilai tambah ya yang dibawa dengan penubuhan jabatan tersebut dan apakah jaminan bahawa JPKK ini bukanlah hanya sekadar uh, menukar nama baru ya semata-mata atau menyalin baju pengoperasian bahagian kanak-kanak di bawah JKN. Terima kasih, mak menteri. Terima kasih Muhammad um Sri Aman, Tuan, -tuan Dipertua. Terdahulu fungsi yang dijalankan oleh Jabatan Pembangunan Kanak-Kanak ataupun JPKK ini dilaksanakan oleh bahagian kanak-kanak, salah satu bahagian dalam Jabatan Kebajikan Masyarakat. Melalui penubuhan JPKK ini, ia sememangnya merupakan penaik tarafan daripada entiti terdahulu. Dan penaik tarafan ini bukan hanya sekadar di atas kertas, tetapi akan dapat dizahirkan melalui penambahbaikan mutu penyampaian perkhidmatan kanak-kanak yang lebih baik. Antara yang nilai tambah yang boleh dicapai melalui penubuhan JPKK ini termasuklah penempatan pegawai pembangunan masyarakat S41 untuk mengetuai JPKK daerah. Sebelum ini, unit kanak-kanak di peringkat daerah dipertanggungjawabkan kepada penolong pegawai pembangunan masyarakat grade antara S29 hingga S38 jadi dengan penaik, tar penaik tarafan grade ini membagit membabitkan pegawai kategori pengurusan dan profesional memerlukan tahap kompetensi dan profesionalisme yang lebih tinggi. Saya tambah sikit lagi ya, ambil masa sikit eh uh, tuan speaker. Uh, kedua ialah pengkhususan untuk mengendalikan kes kanak-kanak. Sebelum ini, pegawai kebajikan masyarakat di daerah akan mengendalikan keperluan semua kumpulan sasar JKM. Selain kes kanak-kanak, mereka juga turut menguruskan keperluan kumpulan sasar yang lain termasuklah warga emas. Uh, ataupun OKU juga, mangsa pemerdagangan manusia, mangsa-mangsa keganasan rumah tangga dan lain-lain lagi semuanya dilakukan oleh uh, pegawai kebajikan masyarakat uh, seterusnya, uh, JPKK juga akan mempunyai pasukan yang dihususkan untuk melaksanakan aktiviti penguatkuasaan itu saya akan bagi secara tulis masih Panjang lagi. Tapi yang keempat, pasukan pemantauan dan penguatkuasaan akan diperkasakan juga melalui penubuhan JPKK ini menerusi pengujudan bahagian khusus yang baru iaitu bahagian pematuhan dan penilaian. Kelima juga diwujudkan bahagian advokasi kita aktif uh, dalam advokasi. Jadi mereka juga mewujudkan uh, bahagian advokasi. Dan keenam melalui JPKK ini juga kita akan mempunyai lebih ruang untuk menggandakan. Usaha sedia ada seperti uh, lencongan atau dengan izin diversion serta pencelahan uh, yang sebelum ini tidak dapat dilaksanakan dalam skala yang lebih luas. Nanti saya bagi uh, jawapan yang lebih uh, panjang. Eh? Saya tulis. Terima kasih. Baik, saya jemput Datuk Panjang. Ya, Terima kasih Tansi Speaker Terima kasih Puan Md. Menteri Tanya saya ucapkan di atas usaha untuk penubuhan Jabatan Kanak-Kanak jadi saya ingin tahu berapakah peruntukan yang telah diperuntukkan untuk penubuhan Jabatan Kanak-Kanak sebab kita tengok dalam Bajet 2023 tidak ada sebarang peruntukan dan apabila kita melihat dalam Bajet 2024 ini saya tak jumpa. Jadi adakah berapa peruntukan disediakan untuk penubuhan Jabatan dan apakah langkah kementerian untuk memastikan Jabatan yang ditubuhkan ini supaya berfungsi dan mampu berdiri sebagai sebuah jabatan bukan sebagai unit ataupun bahagian di bawah JKM. Terima kasih. Teri. Terima kasih Yang Berhormat di atas soalan tersebut. Pertama sekali mengenai peruntukan tadi. Persoalan berhubung peruntukan ini diakui bahawa apa-apa nombor yang kita berikan ia tidak akan pernah mencukupi. Ini bukan hanya dihadapi oleh Jabatan Pembangunan Kanak-Kanak tetapi adalah cabaran umum yang dihadapi oleh semua kementerian dan agensi kerajaan. Malah ...jumlah perjawatan yang diluruskan kepada JPKK ini adalah tidak sama... ...dengan apa yang dicadangkan oleh KPWKM. Walaubagaimanapun, kita tidak boleh menggunakan cabaran-cabaran ini... ...sebagai alasan Muhammad, ya, untuk tidak boleh menambah baik perkhidmatan kita. Benar, jika ada lebih banyak adalah lebih baik lagi dan amat dialu-alukan. Namun kami di KPWKM bersama JKM akan menggembling seluruh tenaga dan usaha... Untuk untuk mengoptimumkan uh, segala sumber yang ada untuk membolehkan Jabatan Pembangunan Kanak-Kanak ini boleh memberi perkhidmatan yang terbaik. Tadi soalan mengenai uh, boleh berdiri uh, dengan uh, sendirinya, uh, sementara itu yang memat jumlah pengendalian kes ini memang uh, kes kanak-kanak ini memang merupakan yang paling besar di bawah JKM Maka ia, dan ia meliputi perlindungan dan pemulihan ahlak dan juga populasi kanak-kanak juga uh, paling ramai ya. Uh, statistik DOSEM yang keluarkan pada 31 Julai dulu mencatatkan kategori 0 hingga 14 tahun sahaja adalah 7.5 juta mewakili 22.6% per, uh, dari uh, kalau tanpa pengkhususan menerusi JPKK ini bukan saja pengenalian kes kanak-kanak yang lebih cekap akan sukar dicapai tetapi pada masa yang sama kualiti pengenalian kes golongan sasar yang lain seperti OKU agak emas dan sebagainya uh, tidak boleh dikendalikan maka dengan itu kita uh, se apabila sebahagian besar tanggungjawab dan fokus pengendalian kes kanak-kanak ini dialihkan dan dikendalikan oleh satu pasukan yang khusus maka kekitangan JKM yang lain lebih mampu untuk mengendalikan kes membabitkan golongan sasar yang lain dengan lebih terurus dan kita itu harapan kita insyaAllah pada tahun 2026 kita akan nampak uh, ke mana hala tujuannya. So itu uh, perancangan kita supaya ianya memang akan uh, menjadi sebuah uh, bahagian dan menjadi uh, jabatan yang uh, independent dengan izin. Terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Datuk Muslim bin Yahya Sungai Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera Tuan Yang pertua Soalan saya nombor 4. Silakan menteri. Tuan yang dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP melalui Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM dalam membantu kerajaan untuk memastikan keterjaminan bekalan makanan dalam negara melalui penglibatan koperasi dalam sektor ag agro makanan sehingga Sehingga 30 September 2023, terdapat sebanyak 172 koperasi telah terlibat secara khusus dalam sektor agro, agro makanan yang meliputi aktiviti penternakan perikanan, tanaman dan pembakalan input pertanian. Dalam usaha untuk meningkatkan penglibatan dan sumbangan koperasi dalam sektor agro makanan ini, Kuskop melalui SKM telah mengambil inisiatif-inisiatif seperti berikut. Satu, dengan menyediakan pembiayaan modal pusingan agro makanan dengan jumlah peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 100 juta. Koperasi yang layak boleh memohon pembiayaan sehingga ringgit Malaysia 3 juta bagi mengembang atau memperluaskan projek berkaitan pengeluaran makanan pertanian utama upstream Pemprosesan atau penghilangan agro makanan atau aktiviti hiliran makanan lain. Bagi tempoh bermula 1 Ogos 2022 hingga 30 September 2023, sebanyak empat koperasi telah diluluskan pembiayaan yang berjumlah ringgit Malaysia 950,000 ringgit seperti berikut. Satu, Koperasi Penternak Aguakalta Pantai Kundur Kelantan berhad dengan nilai kelulusan sebanyak RM250,000. Koperasi Keluarga Haji Sharif Melaka berhad dengan nilai kelulusan sebanyak RM250,000. Koperasi Pendidikan Usuhan berhad dengan nilai kelulusan sebanyak RM200,000 dan Koperasi Pekap Kuala Lumpur berhad dengan nilai kelulusan sebanyak RM250,000. Dua dengan menyediakan grant bantuan pembangunan sehingga 300 ribu juta ringgit Malaysia 300 ribu, minta maaf, ringgit Malaysia 300 ribu kepada koperasi yang berkelayakan bagi mengukuh dan mengembangkan aktiviti perniagaan koperasi termasuk aktiviti pertanian dari tahun 2021 hingga 30 September 2023. 124 koperasi telah diluluskan grant bantuan pembangunan dalam sektor agro makanan yang melibatkan jumlah pembiayaan sebanyak 6.18 6.18 juta ringgit. Ia merangkumi empat program yang telah dilaksanakan seperti berikut: pembangunan perniagaan melalui koperasi 2.0 e-fast, Transformasi Ekonomi Grand Koperasi, Transfer, Program Pemerkasaan Rantaian Bekalan Koperasi Skop dan Tabung Bantuan Kecemasan Koperasi. Ketiga, dengan mengadakan kerjasama strategik dengan Kementerian Pertanian dan, dan Keterjaminan Makanan, KPKM melalui penubuhan jawatan kuasa penyelarasan dan kerja di bawah kerjasama ini. Antara program yang dilaksanakan di bawah kerjasama strategik ini ialah program penanaman secara fertigasi, program pertanian berskala besar, program perikanan aquaculture ternakan, program pengembangan penternakan bukan ruminan dan pertanian berinovasi. Sekian terima kasih. Saya Besar. Sungamsoh. Terima kasih, ya Menurut Menteri. Terima kasih, tuan yang pertua. Terima kasih sekali lagi pada Menteri atas. Uh, jawapan cuma kita maklum saya yakin yang menteri maklum bahawa di bawah Kuskop telah berwujudkan 6 federasi 6 federasi koperasi yang sebenarnya bertujuan, bertujuan untuk menggabungkan koperasi-koperasi yang aktiviti yang sama digabungkan supaya modalnya besar pasukannya besar dan boleh buat operasi secara besar dan uh, kita yakin federasi ini memang berfokus ada dua federasi yang berkaitan dengan agro makanan dan supply hmm. pada raya yang pertama Berdasarkan pertanian dan pemborongan dan satu lagi yang Menurut Menteri Federasi berasaskan kepada pertanian dan asas tani. Jadi soalan saya, uh, sudah berapa banyak penggabungan-penggabungan koperasi di bawah Federasi Koperasi berasaskan pertanian dan industri asas tani, agro makanan inilah yang diwujudkan apa aktiviti tanaman ataupun ladang ataupun ternakan yang supply kepada rakyat pada harga yang lebih murah. Terima kasih, Yang Menteri. Uh, Ali yang berhormat, saya setuju terdapat enam uh, federasi yang telah ditubuhkan di bawah SKM dan mempunyai skop dan uh, tugas masing-masing. Tetapi berkenaan dengan uh, permintaan perinci terperinci berkenaan dengan berapakah koperasi ataupun aktiviti. Uh, yang yang telah bergabung di setiap satu daripada uh, federasi itu ataupun khususnya bagi agro makanan jawapan itu akan diberi secara bertulis tetapi setakat ini saya boleh memberi uh, jawapan bahawa berkaitan dengan federasi Keenam-enam federasi masih berada di atas landasan yang betul dan mencapai objektif penubuhannya walau agak perlahan dari segi memulakan operasi perniagaan mereka. Ini adalah normal dalam mana-mana jenis perniagaan yang baru ditubuhkan apatah lagi perniagaan koperasi baru yang bergantung kepada ketersediaan modal dan anggota bagi melaksanakan operasi perniagaan. Setiap federasi mempunyai rancangan perniagaan yang berdasarkan sektor ekonomi masing-masing yang boleh memberi manfaat kepada anggota masing-masing. Sejak ditubuhkan pada tahun 2021, keanggotaan federasi koperasi per pemburungan dan peruncitan Malaysia Berhad berjumlah 46 koperasi dan mempunyai 24 rangkaian pusat pengedaran DC koperasi yang dilengkapi dengan sistem pengurusan gudang bersepadu di seluruh Malaysia. Sehingga kini federasi telah mengeluarkan sebanyak 10 SKU produk iaitu gula kristal 1 kg, minyak masak 5 kg, 2 kg dan 5 liter, beras super import 5 kg atau 10 kg tepung gandum bervitamin 1 kg, biskut cream crackers 400 g, biskut milk mary 250 g, biskut corn crackers 400 g. Produk ini telah mula dipasarkan pada bulan September 2022 dan harga yang ditawarkan lebih rendah antara 2 hingga 8% berbanding dengan harga pasaran. Produk Kop sejak 1922 ini boleh diperolehi di 50 rangkaian outlet Kopmat di Semenanjung. Federasi Koperasi Pertanian dan Industri Asas Tani Malaysia Berhad dengan keanggotaan semasa lima buah koperasi sedang dalam perbincangan dengan beberapa pihak bagi melaksanakan projek pertanian yang boleh membantu dalam pembekalan makanan mentah negara apa-apa uh, perincian di, diminta tidak dijawab akan diberi secara bertulis. Sekian terima kasih. Baik, terima kasih. Tuan Yang speaker saya nak minta izin untuk mengalu-alukan kehadiran teman-teman dan juga sahabat-sahabat daripada Parlimen Sri Gading. Ahli parlimen dia tak boleh hadir sebab mak mentua dia meninggal dunia. Al-Fatihah. Terima kasih Tan Sri Speaker yang budiman, Baik. lagi bijaksana. Baik, cuma teguran saya ialah ahli parlimen Ali Ramad yang nak minta untuk dialu-alukan. Tolong paskan not Pada kawan-kawan yang akan bertanya soalan. Sebab itu tidak mengganggu lain kali ya. Ya ya, baik. Terima kasih. Silakan Mai Besar. Terima kasih. Tan Sri di terima kasih Yang Hormat yang Menteri. Uh, persoalan saya Tan Sri, saya amat bersetuju Uh, pelibatan secara serius uh, pihak koperasi dalam sektor agro makanan. Tan Sri bukan Pak Solong ke yang kata? Eh dah separuh saya tanya soalan pun. <laughs> dah berjalan power <Saya>, separuh dah <laughs> ya. Saya ulang balik Tan Sri. Saya ulang ulang balik ulang balik. Terima kasih Tan Sri. Uh, saya melihat uh, keterlibatan secara serius koperasi dalam sektor agro makanan hmm. adalah satu perkara yang perlu diberi penekanan. Daripada jawapan Yang Berhormat Tuan Menteri tadi Saya nampak ada kesungguhan pihak kementerian Jawapan Yang Berhormat Tuan Menteri tadi Ada menyebut ketersediaan modal dan anggota uh, Modal saya rasa kita boleh selesai Yang Berhormat Tuan Menteri Kerana kita ada institusi kewangan Yang bersedia untuk mengeluarkan modal Tetapi persoalannya Yang Berhormat Tuan Menteri Yang Berhormat Tuan Sri adalah keanggotaan saya lihat koperasi-koperasi sebagai contoh di Pay Besar, koperasi-koperasi yang dulunya establish bagus performancenya di awal penubuhan, tetapi dah masuk pertengahan sampai ke hujung, keanggotaan tu dah tua. Mereka dah berumur. Jadi, apakah langkah pihak kementerian untuk memastikan peremajaan koperasi ini dipertekankan supaya mereka dapat melihat dan menjangka ekonomi masa depan yang akhirnya menguntungkan masyarakat di peringkat bawahan. Terima kasih Tuan Sri Pengerusi. Uh, pertamanya, uh, Ali yang berhormat, berkenaan dengan bantuan Uh, pinjaman ataupun pembiayaan, ingin saya maklumkan bahawa koperasi-koperasi mempunyai masalah besar mendapat bantuan kewangan daripada institusi kewangan. Institusi kewangan tidak mengiktirafkan koperasi sebagai satu entiti lagi. Sebab itu modal pusingan yang dihulurkan uh, oleh SKM itu adalah amat penting untuk uh, koperasi-koperasi dapat. Uh, meningkatkan taraf uh, keberkesanan dalam sesuatu bidang yang mereka ceburi Jadi uh, itu adalah satu perkara yang penting. Dan berkenaan dengan uh, anggota dalam sesuatu koperasi, saya setuju itu menjadi satu masalah bagi uh, koperasi-koperasi yang telah lama wujud. Sebab itu uh, kita melalui koperasi uh, melalui SKM menggalakkan koperasi-koperasi itu menerima ahli-ahli muda ataupun anak kepada ahli yang sedia ada supaya kita boleh meremajakan lagi koperasi-koperasi supaya ia boleh kekal relevan dan juga berfungsi dengan efektif dan kuskop telah membangunkan dasar koperasi Malaysia 2030 atau Dakom 2030 bagi memperbaharui hala -hal tuju gerakan koperasi di Malaysia untuk mengikut perkembangan arus perdana agar lebih berdaya saing dan berdaya tahan melalui Dakom 2020 2023, penekanan akan diberikan terhadap aktiviti yang menjurus kepada meningkatkan penyertaan aktif koperasi dalam industri bernilai tinggi yang mana memerlukan anggota-anggota muda uh, untuk uh, apa ni mengakui koperasi. Berkenaan aplikasi teknologi dan pendigitalan ke arah meningkatkan produktiviti, mengadaptasi kelestarian alam sekitar dan amalan kemampanan, mengukuhkan rantaian bekalan dengan serta menyediakan koperasi masa hadapan yang bertaraf global. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih. Saya jemput seterusnya Tuan Chong Qianjian Stampin. Tan Sri yang dipertua, Jalebu mohon laluan sekejap Tan Sri. Tansi ni betul. Standing order mana tu? Uh, bukan saya nak mohon laluan saja untuk melalukan delegasi Tansi baru bagi petua tadi. Ah itulah masuk lambat. Yang masuk lambat, Tansi ay, dah bagi petua tadi. Saya, saya dah uh, maklumkan dan juga bagi petua <laughs> untuk baru-baru baru masuk baru masuk. Sampin, sampin, tanpa sampin. siap. Saya nak maklumkan pada Lembah Rahmat untuk tidak mengganggu perjalanan kita. Kalau yang berhormat ada tetamu, sila paskan nama-nama yang nak dijemput itu untuk kawan-kawan yang akan bertanya soalan. Dengan itu, itu tidak mengganggu perjalanan. Ya. Silakan, Ustaz Bin. Terima kasih, Tan Sri. Soalan saya, soalan lima. Silakan, Menteri. Terima kasih, Tan Sri yang terpetua. Kementerian Pendidikan Malaysia komited dalam menyediakan infrastruktur pendidikan yang selamat dan kondusif untuk kegunaan murid dan warga sekolah di seluruh negara. Untuk maklumat ahli yang berhormat Stampin, khusus di negeri Sarawak bermula tahun 2016 sehingga 2023, KPM telah meluluskan 300 telah diluluskan 375 projek pembinaan semula bangunan sekolah daif berskala 6 dan 7 dengan kos sebanyak 2.59 bilion ringgit. Sehingga 26 Oktober 2023 status terkini pelaksanaan projek adalah 235 projek telah siap dengan melibatkan kos 1.039 bilion ringgit 43 projek di peringkat pembinaan dengan kos sebanyak 436.6 juta ringgit dan 97 projek di peringkat prabina dengan melibatkan kos sebanyak 1.118 bilion ringgit. Selain daripada itu, KPM turut menyediakan peruntukan penyelenggaraan bagi institusi pendidikan di Sarawak untuk maklumat ahli yang berhormat, yang berhormat sehingga 26 Oktober 2023 KPM telah menyalurkan sebanyak 143.32 juta ringgit kepada Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bagi pelaksanaan kerja penyelenggaraan yang merangkumi penyelenggaraan struktur dan bukan struktur bangunan, pembaikan bumbung, pendawaian elektrik, sistem kumbahan, pagar, longkang dan lain-lain penyelenggaraan kecil. Sekian terima kasih. Sila Stampin. Terima kasih Tuan uh, uh, Tan Sri Nanti Petua. Um, soalan tambahan saya. 375 projek pembinaan semula sekolah diluluskan di tahun uh, dalam tahun Uh, sejak tahun 2016 setakat ini hanya 230 sekolah yang telah uh, 235 sekolah yang telah disiapkan iaitu lebih kurang 62%. Apakah sebabkan ya uh, kelambatan progres projek-projek pembinaan sekolah ini? Um Premier Sarawak telah beberapa kali um dalam media Uh, mengeluarkan keluhan dalam uh, bahawa Kementerian Pendidikan adalah slow in releasing funds for dilapidated schools adakah itu uh, merupakan satu sebab kelambatan progres projek-projek pembinaan semula ini. Sekian terima kasih Terima kasih Ahli Yang Berhormat uh, Ya yeah memang betul uh, hanya sehingga sekarang hanya 62% yang uh, dibina uh, telah siap dan uh, seperti saya uh, terangkan tadi antara ada 43 projek di peringkat pembinaan dan 97 projek di peringkat uh, prabina ini uh, ada banyak sebab yang uh, menyebabkan kelambatan ini tapi uh, seperti um sehingga 31 September uh, 2023 kita masih ada uh, 462 buah sekolah yang masih mempunyai bangunan daif di Sarawak yang melibatkan 157 buah sekolah di kategori 7 dan 303 buah sekolah di skala 6 okey uh, 159 di skala 7 303 di skala 6 jumlah ini Uh, adalah dinamik berdasarkan kepada penyiapan pelaksanaan projek sedia ada dan juga laporan terkini tentang keadaan bangunan sekolah oleh pihak JKR bagi menangani isu bangunan daif sekolah terutama di Sarawak, KPM setiap tahun mengumumkakan permohonan untuk pelaksanaan projek setiap kepada Kementerian Ekonomi walau bagaimanapun ia dibuat secara berfasa berdasarkan kepada keutamaan pelaksanaan projek keupayaan kewangan kerajaan dan keupayaan agensi pelaksanaan projek. Jadi bagi tahun 2024 Sarawak telah diluluskan 11 projek baharu bagi pembinaan semula bangunan daif di sekolah melibatkan kos projek berjumlah 368.3 juta. Saya memang faham Uh, Antaranya ada 400 dua uh, 460 tetapi dalam tahun ini hanya 11 projek diluluskan. Uh, saya faham keluhan um, yang berhormat stampin, okay? Tapi uh, bagi kita kita akan cuba sedaya upaya untuk mempercepatkan proses uh, pembangunan uh, sekolah daif ni. Baik, saya jemput uh, Kolej Baru Baik, terima kasih kepada uh, Tuan Sri yang dipertua, terima kasih kepada Timbalan Menteri yang menjawab soalan-soalan mengenai sekolah daif di Sarawak uh, dengan begitu terperinci. Uh, untuk yang Timbalan Menteri, saya nak tanya iaitu tentang uh, sekolah daif. Sekiranya ada uh, data uh, sekolah daif bukan saja di Sarawak tadi tapi juga kalau ada di Uh, Semenanjung, terutamanya di Kedah lah negeri saya. Kalau ada uh, sekarang ataupun kalau tak ada bagi cara betulles. Uh, cuma saya minta kalau boleh sekolah-sekolah uh, daif ni uh, di segerakanlah uh, untuk kita selesaikan sebab kadang-kadang apabila sekolah tu daif penghuni uh, penghuni BIBG atau PIBG juga dipaksa untuk mencari kewangan untuk menyelesaikan isu-isu sekolah daif ni. Dan saya rasa uh, satu lagi sumber ataupun kaedah untuk kita menyelesaikan sekolah daif ni iaitu kita juga kena membenarkan MP-MP berbangkang ni masuk ke sekolah-sekolah untuk membantu menyelesaikan isu-isu sekolah daif ni. Soalan tambahan sekali. Soalan tambahan, uh, soalan saya. Tak, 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 tak habis lagi. Okay. Baik, ada, tan, tan Sri ada... itu soalan terkeluar lah. Boleh soalan tambahan Baik. kedua ketua okay. Bagi soalan, bahan, soalan saya, saya. Uh, Nyawa Muhammad, sabar. Tak payah ganggu lah. Mohon Kementerian Pendidikan menyatakan juga status projek pembinaan semula bangunan daif di sekolah seluruh negara, terutamanya di negeri Kedah. Dan juga saya nak um, sambung sikit ya. Uh, Bagaimanakah dengan uh, peragihan dari segi sumber manusia dan tenaga kerja di sekolah-sekolah DAEF untuk memastikan supaya setiap sekolah DAEF dilengkapi bukan sahaja dengan prasarana asas yang lengkap tetapi juga bilangan guru yang mencukupi uh, yang amat berhormat juga guru, guru yang mencukupi ini maksud saya hantar biarlah uh, ikut uh, keperluan sekolah jangan boleh, kurang boleh, guru bahasa boleh, Inggeris tapi boleh hantar guru baru, bahasa Melayu terima kasih yang ini tak mudah, tak berkutu, tak Baik, saya akan bagi Tampil sebentar lagi. Mohon jawab ini dulu. Uh, sebentar, secara tampil. keseluruhan, uh, di uh, Kedah, uh, particularly di Kedah dari tahun 2016 sehingga 2023 yang telah siap ada 48 projek, yang uh, dalam pembinaan 3, dalam prabina 12. Dan dalam tahun akan datang, uh, kita akan, kita dalam rancangan kita ada 5 projek uh, di Kedah. Tapi pada keseluruhan uh, untuk seluruh negara yang dari tahun 2016 sehingga 2023 jumlah projek yang uh, telah siap adalah 687, status pembinaan 104 dan dalam prabina 205. Right. Yang lain itu um, saya akan jawab tengok uh, Betulih lah ya. Eh? Tulis. Yes. Okay. Terima kasih. Okey. Terima, terima kasih Tan Sri. Ya. Yeah. Uh, Soalan tambahan kedua saya adalah uh, uh, berkenaan kos um, pembinaan um, sekolah ini semua uh, pembinaan semula sekolah ini. Tadi yang Berhormat Tembalan Menteri sebut ada tahun depan ada 11 projek akan di, uh, telah diluluskan dan anggaran kos yang terlibat adalah 368 juta. Maka pada puluh ya satu sekolah lebih daripada 30 juta untuk satu sekolah saya rasa ini memang merupakan satu kos uh, yang amat tinggi dan saya ingin tahu uh, apakah justifikasi untuk kos uh, yang begitu tinggi dan uh, mungkin uh, uh, maklumat yang uh, uh, lebih detail uh, boleh di di dibekalkan supaya kita tahu faham memang kenapa kos begitu tinggi 30 juta lebih untuk satu sekolah uh, dan sekolah itu adalah di kampung uh, di desa dan maka okay. uh, bilangan muridnya nak, tak tak berapa ramai juga kalau menteri tak ada maklumat boleh jawab sahabat tulis kalau boleh jawab sekarang tan sri penguasi ini amalan baru ke kota baru amalan baru kondus, tambahan kedua yeah. soalan tambahan kedua adakah amalan baru daripada Tansri? tidak amalan baru sebab saya buat ya ya jalah saya tanyalah tak payah Baik, baik, baik. Saya Stangat. jawab, saya jawab. Ya. Yeah. Oh, ya, yeah. saya jawab. Soalannya jelas ada beberapa perkara yang tadi saya terlalu pandang. Eh? Jadi apabila tampil bangkit, saya ikut itu soalan pertama. Rupanya soalan kedua. Jadi untuk berhentikan dia tidak patutlah. Jadi saya bagi peluang dia tanya. Tapi itu mistik saya. Mistik, I'm sorry. Saya minta maaf. Uh, saya minta Menteri kalau tidak ada jawapan, sila bagi jawapan bertulis. Kalau ada ya, jawapan, jawab sekarang. Sekarang saya hanya ada uh, jawapan yang uh, keseluruhan untuk 11 buah projek ini adalah RM368.3 uh, juta. Yang uh, terperinci, saya akan uh, sediakan secara bertulis kepada yang berhormat setamping. Baik, terima kasih. Saya jemput Tuan Muhammad Azizi bin Abu Naim, Gua Musang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya nombor 6. Terima kasih, Yang Deputuwa. Untuk makluman Alian Berhormat, selaras peraturan semasa yang ditetapkan dalam arahan perbendaharaan dan pekeliling perbendaharaan, semua syarikat yang ingin berurus niaga dengan kerajaan hendaklah berdaftar dengan Kementerian Keuangan Malaysia. Pendaftaran akaun Kementerian Keuangan ini adalah terbuka kepada syarikat firma perunding yang ingin bertransaksi dengan kerajaan berdasarkan kod bidang pendaftaran tertentu. Sebagai kawalan dan seterusnya menyokong dasar keutamaan kepada syarikat Bumi Putra, syarikat hendaklah memenuhi kriteria yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan sebelum penarafan syarikat Bumi Putra diberikan kepada syarikat yang berdaftar. Bagi memastikan kesahihan status syarikat, Kementerian Kewangan telah menetapkan supaya lawatan menentu sah perlu dilaksana untuk menentukan sama ada syarikat layak diberikan status bumi putera tidak tertakluk kepada dokumentasi sahaja. Untuk makluman, hingga 30 September 2023, sebanyak 108,870 syarikat berdaftar dengan Kementerian Keuangan. Jumlah ini adalah termasuk 57,316 syarikat berstatus milikkan tunggal daripada 57,316 syarikat milikan tunggal yang berdaftar tersebut 27,335 syarikat telah mendapat taraf bumi putera atau 48% Kementerian Keuangan komited dalam mempermudah urusan pendaftaran selaras dengan prinsip-prinsip perolehan kerajaan iaitu accountability awam, ketelusan, nilai faedah terbaik persaingan yang adil dan saksama. Terima kasih. Baik, sila Gua Musa. Okay, terima kasih, Yang Berhormat Timbalan Menteri di atas jawapan yang cukup panjang lebar lah, lebih daripada kehendak soalan. Jadi pada saya, pada saya soalannya adalah memfokuskan kepada syarikat pemilikan tunggal. Jadi sebagai contoh lah, sebagai contoh kita orang Melayu, Bumi Putra, milik tunggal syarikat di daftar SSM bukan bukannya firma sedangkan uh, dah tahu IC tu dah kita submit masa permohonan pertama dah dia ni sudah orang Melayu bumi putera kenapakah perlu ada permohonan kedua untuk mendapatkan status taras bumi putera pertama yang keduanya uh, saya nak tanya uh, soalan tambahan saya uh, tuan yang dipertua sejauh manakah peranan Kementerian Keuangan atau maksud saya campur tangan Kementerian Keuangan dari segi penilaian tender-tender yang telah dikeluarkan Atau ditender oleh kementerian-kementerian lain. Sebagai contoh, tender yang telah isu baik Kementerian Pendidikan Malaysia katanya ada campur tangan daripada Kementerian Keuangan untuk penilaian tender. Dan yang keduanya kalau kita tengok pada zaman-zaman Soalan zaman, yang beri, tadi? Dua ya kan? Soalan? Tak, dua. Ya, ni baru ha, yang kedua. Nak, dah tanya dah tadi. Dah. Ada dua dah. Tak tak. Maksudnya yang yang tadi soalan kedua. Berapa soalan semua sekali? Dua. Ha. Ya, nah, maksudnya yang kedua lah tu. Silakan menteri. Okey, terima kasih. Patutnya Tan Sri soalan tambahan ni satu, uh, tapi dua. Tapi kalau mereka beri lebih pada itu pun, yang mana boleh kita jawab, kita jawab ya. Yeah. Ya yeah, betul, <coughs> syarikat uh, apa yang dipanggil sebagai uh, syarikat milikkan tunggal. Katalah namanya Ali bin Abu. Uh, tetapi uh, untuk kita memberi taraf Bumi putra, ada syarat-syarat lain. Iaitu contohnya sekurang-kurangnya 51% daripada pekerja hendaklah terdiri pada Bumi putra. Katalah syarikat Ali bin Abu Enterprise. Dia ada uh, 10 orang pekerja. Kalau sembilan orang bukan bumi putera, dia tak dapat tarah bumi putera. Satu lagi, pengurusan kewangan taklah dikuasai oleh bumi putera. Walaupun dia syarikat Ali bin Abu, tapi kalau orang lain yang menguruskan kewangan, dia tak dapat. Satu lagi, gaji caruman kumpulan wang simpanan pekerja secara kumulatif hendaklah dikuasai oleh Bumi Putera. Jadi, hanya kerana syarikat tunggal tidak bermakna dia boleh dapat taraf Bumi Putera. Itu jawapan. Kemudian dari segi campur tangan tender-tender di kementerian lain oleh Kementerian Kewangan, tender-tender yang di bawah 100 juta ringgit itu diputuskan oleh kementerian-kementerian yang berkaitan. Tender-tender di, atas 100 juta ringgit baru diurus oleh Kementerian Kewangan dan kementerian yang berkaitan. Terima kasih. Tuan Speaker, Jelbu. Speaker. ah, terima kasih Datuk Sri Speaker panjang umur, sehat badan. Amin. Tuan Sri Speaker, sebelum saya mengupakan soalan, boleh saya mengalu-alukan Tuan Speaker? Silakan. Terima kasih. Ah, ha, ini baru baru sah. Saya uh, Jelebu ingin mengalu-alukan delegasi daripada MRSM Kuala Kelawang Jelebu. Yang diketuai oleh Timbalan Pengetua Kecemerlangan Akademik bersama dengan guru dan juga pelajar 40 orang Tuan Speaker, selamat datang ke Dewan Rakyat. Moga menjadi pemimpin negara masa hadapan insya-Allah. Datuk Speaker, soalan tambahan saya yang berhormat Menteri. Contoh Abu bin Ali. Tadi contoh Ali bin Abu. Saya bagi contoh Abu bin Ali pula. Yang digunakan oleh pihak ketiga untuk menubuhkan syarikat. Untuk uh, apa ni, untuk mendapatkan hak dan kesemuan Bumi Putera. Dan sampai satu ketika, di dalam negara kita, Datuk uh, Menteri, Timbalan Menteri. Ada puluhan ribu syarikat pemilik tunggal mendapat status bumi putera yang tidak mempunyai status ataupun transaksi perniagaan buat kesekian lama dan dibiarkan begitu sahaja tanpa ada tindakan automatik daripada pihak kementerian untuk wind out syarikat ini apabila tidak ada transaksi perniagaan. Pemilik perniagaan ini akan menghadapi masalah untuk mendapatkan bantuan dan juga beberapa perkara yang diberikan oleh pihak kerajaan. Soalan saya, adakah pihak kementerian mempunyai perancangan untuk memberi tempoh-tempoh tertentu kepada sesebuah syarikat uh, untuk bergiat aktif jika tidak ada sebarang transaksi bagi tempoh tertentu akan tertutup dengan automatik. Terima kasih speaker. Silakan Yang Berhormat Menteri. Ya itu uh, kerja SSM. SSM bukan bawah Kementerian Kewangan. Walau pun, ya sebagaimana yang YB Jelbu. terima kasih atas soalan tambahan. syarikat-syarikat uh, diguna oleh pihak ketiga ya. Uh, kita tahu bahawa uh, perkara itu memang berlaku Itu sebab uh, untuk memastikan uh, tidak diguna oleh pihak ini uh, Kita ada kaedah untuk memberikan taraf umum putra. Uh, pertama, uh, hendaklah memohon Kemudian daripada permohonan itu Pusat headmat Kontraktor PKK Di Kementerian uh, Pembangunan Usahawan dan Koperasi Akan menyemak dokumen dan pergi melawat secara fizikal tanpa dimaklumkan kepada syarikat yang berkaitan. Kalau dimaklumkan, nanti ada perubahan-perubahan. Jadi kita buat spot check kepada syarikat-syarikat itu. Kadang-kadang, ya banyaklah perkara-perkara yang saya tak adalah nak cerita perkara yang tak baik itu. Tetapi banyak perkara yang tak baik berlaku dikatakan taraf bumi putra tetapi sebaliknya. Seterusnya Kementerian Keuangan akan menyemak secara atas talian, ini di bawah portal e-perolehan. E-perolehan ini boleh diakses, sekarang pun kita boleh tentang semakan online oleh unit pendaftaran syarikat di bawah Kementerian Keuangan yang mengenai e-perolehan. Kemudian sijil dikeluarkan oleh MOF, sijil dikeluarkan taraf Bumi Putera itu oleh Kementerian Keuangan. Untuk kerja-kerja kontraktor jalan jambatan binaan, ia diuruskan oleh CIDB di bawah Kementerian Kerja Raya. Itu kementerian lain untuk CIDB. Kita di Kementerian Keuangan untuk jaga perkhidmatan dan bekalan dan ada 22 kod bidang, saya tak perlu sebut 1 sampai 22 itu yang kita berikan taraf bumi putera kepada syarikat-syarikat. Uh, sekali lagi uh, yang bomat uh, jelebu untuk tempoh-tempoh tertentu wind up company dan sebagainya itu itu kerja SSM kementerian lain. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan yang ketujuh dipersilakan Datuk Haji Adnan bin Haji Abu Bakar yang Berhormat Kuala Pilah. Buasan. Bau Abu Hasan. maaf. Terima kasih. Yang eh, Muhammad Timbalan Speaker soalan Kulpilah di nombor tujuh. Terima kasih. Yang berhormat Menteri Bismillahirrahmanirrahim Tadi Ketua Yang berhormat uh, Kuala Pilah uh, Untuk malaman Ali berhormat Jabatan Penjara Malaysia melaksanakan program Dan aktiviti rawatan Dan pemulihan kepada banduan Bagi membina semula sasih Sikap akhlak rohani Melalui program Pembangunan Eksan PPI PPI dilaksanakan secara peringkat Meliputi empat fasa dan mempunyai tempoh masa tertentu. Bermula dari fasa orientasi awal kemasukan, fasa pengukuhan sasiah, fasa kemahiran dan uh, fasa reintegrasi untuk pra bebas. Pesalah juga berpeluang melanjutkan pengajian dalam bidang akademik yang disediakan dari peringkat 3M. Membaca, menulis, mengira sehinggalah ke peringkat uh, sarjana. Bahkan ke peringkat Dr. Fasapah PhD. Berikut kalau boleh saya kongsi adalah statistik uh, salah yang melakukan uh, pengajian melanjutkan pengajian dalam bidang akademik bagi tahun 2022. Untuk sijil pelajaran Malaysia SPM uh, terdapat 128 orang mempunyai kelulusan uh, 100% berbanding pada tahun 2021 iaitu pada kadar 99.56%. Kita ada juga di peringkat diploma uh, tiga orang. Di peringkat ijazah sarjana muda ada dua orang dan uh, PhD. Tiga orang seorang yang telah mempunyai PhD seorang sedang di peringkat uh, pembentangan Viva dan uh, seorang lagi sedang pengajian di peringkat institusi penjara. Uh, Jabatan Penjara Malaysia turut bekerjasama dengan uh, Jabatan Jensi Kerajaan dan Swasta dalam memberi peluang pendidikan dan latihan kemahiran. KDN melalui Jabatan Penjara telah menawarkan latihan di 34 pusat vocational industry dalam enam sektor iaitu makanan, perkhidmatan, pembuatan, fabrik, pertanian, peladangan dan pertanakan. Program-program ataupun latihan-latihan telah dikenal pasti untuk membantu banduan meneruskan kehidupan mereka supaya tidak terjebak kembali ke dunia jenayah adalah dengan memperkasa program TVET. Untuk maklumat, memulai 2012 hingga 2022, seramai 15,790 orang banduan telah melalui latihan TVET melibatkan persijilan kemahiran SKM daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran, JPK, Kementerian Sumber Manusia, seram, uh, Manusia, seramai 15,126 orang, orang dan persijilan CJ Kecekapan Kemahiran daripada Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan, CIDB, seramai 664 orang. Uh, saya boleh share juga, selain daripada itu Jabatan Penjara Malaysia committed dalam memperkukuh pelaksanaan program TVET dengan uh, memperkukuhkan kerjasama industri dengan agensi melalui corporate smart training uh, CST yang dilaksana dalam tempoh uh, jangka pendek dengan jaminan pekerjaan kepada pesalah berdasarkan rekod Jabatan Penjara Malaysia, yang berhormat bagi tahun 2023, seramai 370 pesalah sedang menjalani program CST dengan persijilan CJ Kemaharan Malaysia tahap 2 bagi bidang uh, pemanduan kenderaan berat awam uh, barangan dan kecemasan dan operasi manual pembersihan awam manakala CJ Kemaharan Malaysia tahap 3 bagi bidang terapi SPA uh, sebagaimana dibentangkan oleh Yang Mbak Menteri dalam negeri baru-baru ini KDN setiasa menyokong usaha Jabatan Penjara dalam proses mereformasikan penjara ke arah pusat pembangunan peradaban budaya kemanusiaan usaha yang dilakukan oleh jabatan penjara melalui reformasi penjara sebagaimana dibentangkan tempoh hari dan pembangunan peradaban budaya manusia adalah selaras dengan nilai-nilai utama Malaysia Madani antaranya ialah kekesejahteraan uh, masyarakat daya cipta keyakinan dan ihsan ini yang sedang dibawa dan dilakukan oleh Kementerian negeri melalui jabatan penjara kasih Terima kasih yang berhormat menteri. Soalan tambahan yang berhormat Kuala Pilah. Yes. Terima kasih yang berhormat timbalan di Soalan tambahan Kuala apakah langkah-langkah yang -langkah diambil oleh kementerian bagi menarik minat majikan untuk menggaji pekerja daripada kalangan penghuni penjara dalam bentuk orang di payroll, ODP, orang bebas berlesen OBB dan orang diselia ODS. Dan apakah perancangan jabatan penjara dalam usaha menggalakkan lebih ramai penghuni penjara untuk mengikuti program Tivet. Terima kasih. Yang berhormat Menteri. Terima uh, sahabat saya, Yang berhormat. Uh, dari masa ke semasa, KDN dan Jabatan Pendara membaiki apa yang kita lakukan uh, dari dulu hingga sekarang. Untuk makluman, uh, Yang berhormat, KDN melalui Jabatan Penjara Malaysia uh, mengharapkan uh, lebih banyak lagi majikan menggaji penghuni atau uh, bekas banduan untuk memberi peluang kedua kepada golongan ini agar kembali ke pangkuan uh, masyarakat selepas tamat menjalani hukuman. KDN juga sudah dia maklum bahawa perkara ini sebenarnya bukan baru. Justru sebenarnya beberapa kementerian uh, telah pun bersama-sama mendokong uh, usaha jabatan penjara ini agar memberi penekanan kepada golongan sebegini dengan memberi peluang pekerjaan dalam masa yang sama ganjaran dan inisiatif dapat dirasai sama oleh pihak majikan. ...kita sentiasa menggalak kementerian dan juga pihak-pihak uh, lain untuk bersama. Antara agensi yang uh, turut mendukung usaha Jabatan Penjara... ...memberi peluang pekerjaan kepada golongan ini... ...termasuklah Jabatan Tenaga Kerja, uh, Kementerian Semua Manusia Sendiri... ...KESO, LPP, KBS dan uh, banyak lagi kalau saya nak senarikan. Uh, dan KDM melalui Jabatan Penjara juga melaksanakan beberapa seminar... ...dengan agensi-agensi kerajaan, NGO untuk kita tambah baik dan menggalakkan lagi beramai ramai pihak terlibat dengan program-program uh, seperti -program ini. Selain daripada itu, perkara yang mampu untuk menarik minat uh, para majikan supaya menggaji golongan ini ialah dengan kita menawarkan insentif pengecualian potongan uh, cukai. Uh, untuk uh, jawapan yang kedua untuk Ahmad, Kementerian Dalam Negeri juga melalui Jabatan uh, Penjara Malaysia berusaha untuk menggalakkan lebih ramai uh, penghuni penjara agar mengikuti program-program uh, TVET antara program kita laksanakan adalah program Akademi Industri melibatkan kerjasama antara Jabatan Pencarian Malaysia dengan uh, uh, Malaysia Productivity Corporation MPC Malaysia Kementerian Ekonomi kita ada program uh, Riben Kuning iaitu kemahiran dengan IKBN dengan uh, IKTBN di bawah Kementerian Bidang Sukan kita ada program peluang kedua PK TVET kerjasama dengan MRCB kita ada latihan uh, kejayaan dalam bidang uh, pertanian, perdagangan dengan kerjasama Lembaga Pertuan Peladang dengan Giat Mara dan pelbagai program lain. Ini antara program-program dan uh, melalui program reformasi yang kita umumkan akan banyak lagi program-program lain untuk memperlihatkan bahawa penjara bukan pusat kuman tapi membentuk sasiak dan mereka diberi peluang kedua dan tidak kembali ke penjara. Terima kasih. Yang berhormat Kuala Kerau. Terima kasih Yang Dua Terima kasih Menteri. Uh, saya nak bertanya apakah kementerian ada uh, cadangan untuk memberikan insentif yang sama kepada NGOs yang sudi untuk mengambil bekas-bekas uh, mereka yang pelan dua ini untuk berkhidmat dalam sepedimatan ataupun ada kolongan individu yang juga berhajat yang sama dan yang kedua sejauh manakah keberhasilan program pelepasan orang bebas belesen sebagai usaha untuk mengurangkan kesesakan dalam penjara terima kasih Umat Menteri, kasih tuat terima kasih Umat. Uh, Kalau uh, uh, kita lihat data kita, apabila bekas-bekas uh, apabila bantuan uh, melaksanakan program-program sama ada program-program uh, yang saya sebutkan tadi, uh, kita lihat dari segi data yang kita ada, daripada 800 orang bantuan yang terlibat, mereka yang melakukan kesalahan berulang. ...hanya lebih kurang 0.24% saja. Maknanya kalau 800 orang, seorang juga yang terlibat. Maknanya sangat berkesan program-program seumpama so, ini. Berbanding kalau uh, kita lihat... Uh, ...mereka yang menjalani hukuman tanpa melalui program ini... ...18.6% dia kembali dia melakukan kesalahan. Maknanya program-program yang kita buat ini... Uh, ...amat uh, berkesan sekali... Dan sebagaimana saya sebut tadi dalam reformasi bejalan yang kita buat memang kita akan lakukan mereka dan kita akan bagi lagi galakkan insentif uh, mulai cukai dan sebagainya kepada syarikat-syarikat uh, dan juga uh, mereka yang terlibat dalam uh, projek ini umpamanya kalau kita lihat uh, dari segi angka kita hari ini uh, jumlah uh, mereka terlibat dalam Eh, sorry, jumlah uh, syarikat yang terlibat contohnya uh, Sandabi, Fekra ada, uh, MSCB, Panasonic kita beri potongan cukai maknanya RM4,000 uh, untuk seorang pekerja Jadi tak, saya Maksud ini, saya betul. tadi NGO bukan industri. Ya, NGO juga kita ada program-program yang kita buat dengan NGO sebagai. Terima kasih Terima kasih, Yang Berhormat Menteri Soalan berikutannya Dipersilakan Datuk Wirhajah Mas Emeriati binti Samsudin yang berhormat Masjid Tanah. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor 8. Yang berhormat Menteri Kesehatan tidak dapat hadir, saya dimaklumkan dan timbalannya pun ada tugas diwakili oleh Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Silakan. Terima kasih Yang Dipertua. Untuk menjawab soalan nombor 6, sehingga 30 hari, 31 8, hari bulan... yang berhormat? nombor 8 minta maaf sehingga 31 hari bulan Ogos 20, 2023 terdapat seramai 114922 jururawat di Malaysia yang yang terdiri daripada 78118 jururawat di sektor awam dan 36804 jururawat di sektor swasta Daripada jumlah 78,118 jururawat di sektor awam tersebut, seramai 70,255 jururawat yang berkhidmat di Kementerian Kesihatan yang merangkumi 69,828 lantikan tetap dan 427 lantikan kontrak. Bagaimanapun 427 jururawat lantikan kontrak ini sedang diuruskan oleh sedang diuruskan untuk dilantik tetap yang dijangka selesai pada Disember 2023 tertakluk kepada tapisan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Berdasarkan keperluan semasa, unjuran keperluan jururawat di sektor awam pada tahun 2025 adalah 113,472 orang. Jumlah ini telah mengambil kira keperluan jururawat bagi fasiliti baru dan naik taraf serta unjuran atrisi seperti jururawat yang meletak jawatan, bersara, meninggal dunia serta terdapat di kalangan jururawat yang berhijrah ke luar negara bagi memastikan bilangan jururawat mencukupi untuk memberikan perkhidmatan kesihatan terbaik kepada rakyat Kementerian Kesihatan telah melaksanakan pelbagai inisiatif seperti berikut 1 pengambilan pelatih diploma ke, kejururawatan tajaan KKM dinaikkan daripada 1000 kepada 2000 setiap tahun dan pengambilan diploma kejururawatan untuk menaik taraf jururawat masyarakat kepada jururawat yang dinaikkan daripada 800 ke 1000 orang setahun. Kementerian Kesihatan sedang bekerjasama dengan Kementerian Pengajian Tinggi untuk membatalkan moratorium pembekuan pembukaan kolej kejururawatan swasta baru bagi meningkatkan pengeluaran jururawat tempatan. Permohonan kepada agensi pusat bagi pengwujudan jawatan tambahan secara berfasa melibatkan pelbagai skim perkhidmatan bagi fasiliti sedia ada Kementerian Kesihatan untuk tahun 2023 hingga 2025 dan pengambilan tetap secara berfasa graduan diploma kejururawatan daripada IPTA dan IPTS pada tahun 2024. Tuan yang dipertua seperti uh, yang telah pun dimaklumkan kepada Dewan terlebih dahulu uh, bagi soalan-soalan hari ini saya telah menjawab teks bagi pihak Menteri yang berhormat Menteri uh, Kesihatan bagi soalan-soalan uh, saya mengaluh-alukan soalan-soalan tambahan namun jawapan akan diberikan secara bertulis nanti terima kasih. Baik yang Menteri. Yang Tuan Speaker, saya rasa tekilan sebab hari ini menteri, menteri Kesihatan tidak sehat satu, Timbalan Menteri tidak ada. Bukan hari ini, dua hari berturut-turut Tuan Speaker. Semalam saya dipahamkan kementerian ekonomi juga dijawab oleh bukan daripada Timbalan Menteri ataupun Menteri Ekonomi tetapi sebaliknya Menteri KPKT dan hari ini pula um timbalan menteri daripada Kuskop. Jauh beza tu menteri kesihatan kepada usahawan dan juga koperasi tapi tak apalah. Um saya nak bertanya soalan. Saya bagi soalan pun mudah ni. Sebab kita tengok dalam apa Malaysia hari ini jururawat yang baru keluar daripada bidang pengajian mereka mereka dapat setengah. Uh, dekat Singapura, mereka dapat uh, boleh sampai ke RM8,000. Dekat uh, Dubai, mereka boleh dapat dalam RM6,500. Dan uh, ini juga uh, menjadikan uh, ada profesyen uh, jurawat ini yang bekerja dua shift di Malaysia uh, 16 jam. Dekat Singapura, hanya 6 jam uh, untuk uh, satu hari. Dan ini menyebabkan berlaku kebocoran. Soalan saya uh, kepada uh, Yang Berhormat uh, Menteri Kesihatan, Apakah uh, perancangan? Apalah jawapan saya bertulislah ya. Ha, apakah perancangan pihak kerajaan dalam susulan ada dapat soalan uh, lisan ni? Uh, apakah perancangan pihak kerajaan dalam usaha untuk mempertingkatkan lagi profesion uh, jururawat ini bagi ianya lebih dihargai uh, dan lebih uh, diangkat di, di ke lebih tinggi sebab hari ini orang melihat profesion uh, jururawat ini sebagai satu profesion uh, apa uh, orang cakap uh, kelas kedua pekerja kelas kedua sebab Uh, ia hanya ambil um, nota daripada uh, doktor saja dan ianya tidak dipandang uh, berspastik dan juga uh, dipandang tinggi oleh masyarakat. Malah kebocoran yang berlaku sebagaimana yang telah dijawab oleh uh, Timbalan Menteri Kuskop sebentar tadi. Kita latih-latih-latih-latih, kita bagi ruang untuk pengambilan uh, jururawat, akhirnya bocor pergi ke tempat ataupun luar negara yang lain. Itu soalan saya. Terima kasih. Yang berhormat uh, Menteri akan Kamjatsi Tulis, soalan tambahan. Yang berhormat Ibu Timur. Soalan tambahan Cara bertulis juga. sebenarnya ini berkenaan dengan kuskop dan juga kesihatan sekiranya Timbalan Menteri sudi nak jawab. Saya pastinya Timbalan Menteri ada jawapannya. saya sampaikan bagaimanapun. terima kasih Timbalan Speaker, terima kasih Timbalan Menteri. Um, sudah tentu ahli-ahli yang berhormat dah tahu saya dah bawa berkali-kali berkenaan dengan care economy atau ekonomi penjagaan. Uh, saya dimaklumkan bahawa dalam budget yang akan datang ini, butiran bagi social enterprise dengan izin uh, adalah sesuatu yang baru yang akan uh, diagih-agihkan bekerjasama dengan NGO-NGO dan juga social enterprise dan adakah punya ruang oleh Kuskop untuk uh, memartabatkan agenda penjagaan, uh, ekonomi penjagaan ini dengan memberi penuntukan dan bantuan kepada uh, social enterprise untuk wujudkan mobile care units yang telah dibahaskan hangat-hangat dalam dewan ini dan sekiranya ada mohonlah bantu mohonlah bagi Kak Ipoh timur sekian terima kasih terima kasih atas soalan tersebut saya boleh jawab berkenaan dengan social enterprise ada penekanan diberi di bawah bajet pada untuk tahun 2024 dan sekiranya ada sesiapa yang berminat untuk mewujudkan social enterprise bagi caregiver itu adalah satu yang sangat dialu-alukan Uh, saya bagi pihak Kuskop boleh beri jaminan bahawa kita boleh bekerjasama ataupun me me, uh, adakan libat urus dengan kementerian kesihatan supaya kita boleh uh, menggubal satu polisi ataupun satu strategi bagaimana kita boleh membangunkan social enterprise dari sek di, di sektor uh, caregiver itu adalah jawapan yang saya boleh bagi uh, dari sudut Kuskop dan berkenaan dengan ketidakhadiran Menteri pada hari ini uh, yang ber, uh, yang dipertua, ini adalah satu perkembangan yang telah berlaku pada pagi ini. Dan timbalan Menteri sudah hadir tetapi beliau berada di Johor, tak sempat sampai dalam masa. Itu sebabnya uh, saya telah membaca jawapan teks bagi PHA. Uh, yang ber, uh, bagi pihak kementerian, uh, kementerian Kesihatan dan bukannya satu perkara yang disengajakan. Itu bagi menjawab satu tomahan yang dibangkitkan oleh yang uh, yang berhormat tadi itu saja. Syabas orang Perak, mas, syabas, mas, syabas mas, orang Perak. Tadi soalan eh, Kuskop tu, soalan saya kesihatan. Mas Pika. <laughs> tadi soalan Kuskop. Yang, ber, yang berhormat, kita terus ke soalan yang ke nombor 9. Yang berhormat, saya tak panggil Yang Berhormat berdiri pun. Ya. Yang Berhormat dipersilakan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal. Yang Berhormat sempurna soalan nombor sembilan. Itu timbalan speaker soalan nombor sembilan. Baik Yang Berhormat Menteri. Tuan yang dipertua keseluruhan projek lebuh raya PEN Borneo Sabah terdiri daripada 35 pakej dengan 15 pakej sedang dalam pembinaan. Kaedah pelaksanaan bagi baki projek PEN Borneo Sabah adalah secara tender dalam kalangan kontraktor tempatan atau kontraktor Bumi Putra atau kontraktor Bumi Putra Sabah dan Sarawak. Untuk makluman, projek ini akan dibiayai melalui peruntukan pembangunan DE atau dana infra. Bagi menjamin mutu kualiti projek PEN Borneo Sabah, Kerajaan akan memastikan kontraktor yang dilantik adalah yang berkemampuan dan berkeupayaan melalui garis pemilihan kontraktor yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan dan Kementerian Kerja Raya. Melalui garis panduan tersebut, penilaian tender akan dilaksanakan berdasarkan kriteria penilaian yang merangkumi perkara seperti penilaian keuangan, penilaian teknikal, pengalaman syarikat, prestasi kerja semasa dan penarafan bintang sijil. Skor ataupun program penilaian keupayaan dan kemampuan kontraktor oleh Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB. Terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat sempurna. Terima kasih Datuk Timbalan Speaker. Terima kasih yang berhormat Timbalan Menteri Kewangan yang telah menjawab soalan nombor sembilan. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri sama ada boleh atau tidak detail dari segi pakej pecahan-pecahan ini. Kena pen Borneo dia dibagi dua, satu Sarawak, satu Sabah. Kalau berdasarkan dari segi pencapaian Sarawak jauh lebih baik. Di Sabah mungkin kurang dari 50% dan saya ingin nak tahu sikit satu pecahan pakej dia. Kalau kita melihat dari segi 2018 sehingga 2022 perbelanjaan yang telah digunakan pakai oleh pihak kerajaan dalam lingkungan 6.7 bilion kedua-dua Sabah dan Sarawak dan saya ingin uh, tahu dah dijelaskan tadi sedikit sebanyak oleh Yang Berhormat Timbal Menteri skim kaedah yang baru oleh pihak kerajaan untuk memastikan supaya syarikat-syarikat yang gagal dalam melaksanakan pakej-pakej yang lalu tidak akan dapat dilantik satu bank syarikatnya sama ada dari segi pemiliknya juga kadang-kadang ada pemilik syarikat lain akan diguna pakai saya berharap akan ada kaedah yang baru untuk memastikan supaya dapat kita percepatkan pelaksanaan apa nama penbonyo di peringkat Sabah ini kerana ini amat mendesak sekali dari segi kemudahan infrastruktur terima kasih banyak yang hormat menteri Terima kasih, um, Ali-ali yang berhormat. Hmm. Poin berikut ini Sabah dan Sarawak. Sabah uh, panjangnya 706 kilometer. hmm. 15 package yang pertama yang telah pun diberikan 10 bilion ringgit dan ia akan uh, tamat pada uh, selesai pada akhir 2024 itu uh, jangkaannya. Uh, kemudian 20 package eh seterusnya bernilai 15 bilion ringgit. Jadi untuk Pen Borneo Sabah 25 bilion ringgit. Eh untuk Sarawak 786 km. Sabah 706 km 25 bilion. Sarawak 786 km 10 pakej 16.1 bilion. Kenapa perkara ini berlaku? Kenapa harganya berbeza? Uh, ini antara sebab ialah kerana uh, Sarawak telah membatalkan PDP um, project delivery partner uh, Sabah begitu juga apabila kita bertukar kerajaan dan uh, cuma di Sarawak itu apabila dilantik uh, project management consultant PMC dengan pantas mereka menyelesaikan dan tender telah diberi kepada semua uh, package yang berkaitan uh, 10 package jalan Pujut link dari sehingga teluk melano uh, siap pertengahan tahun depan keseluruhannya uh, tapi sabah package yang 10 itu 15 package itu akhir 2024 yang 20 lagi package uh, kita dah beri 4 kontraktor 16 lagi uh, package belum diberikan uh, ini yang telah berlaku dan kita memastikan bahawa tender yang diberi itu penilaian peringkat pertama kesempurnaan tender, kecukupan dokumen, kecukupan modal minima, prestasi kerja semasa, pematuhan integriti PEC dan penarapan bintang CIDB. Itu penilaian pertama untuk kita memilih kontraktor. Uh, penilaian kedua, keupayaan keuangan dan keupayaan teknikal. Ha, itu satu lagi uh, penilaian kedua untuk kontraktor yang dipilih. Dan ketiga, ada tiga proses penilaian kontraktor. Uh, FRBK faktor pelarasan baki kerja dan markah keseluruhan terlaras adalah segala formula-formulanya kaedah uh, bagaimana kita memilih kontraktor. Jadi yang uh, borahmat um, uh, saya ingin menyatakan di sini bahawa pada 18 Ogos 2023 uh, kita telah memberi surat kepada Kementerian Kerja Raya agar meneruskan uh, pakej yang belum diteruskan dan pembinaan jalan dari sarang ke Temuno, pembinaan jalan dari Temuni ke Bingalon, jalan Bingalon simpang Mengayau, dari Tawau Airport ke Sungai Kalumpang itu dah ada kontraktornya tetapi ada lagi 16 sebagaimana saya sebut tadi dalam proses tiga peringkat yang saya sebut. Terima kasih. Datuk speaker timbal speaker soalan saya. Adakah skim baru kaedah baru? yang akan diguna pakai apa yang ni yang berhormat timbalan menterinya jelaskan tadi yang itu hak bab lama dari segi kewangan syarikat keupayaan dia semada kita mempunyai kaedah yang baru supaya dia tidak berulang kadang-kadang syarikat kita lantik cadangan dari kerajaan negeri contohnya lepas itu tidak mampu melaksanakannya dah kita lantik dia subkontrak projek-projek itu kepada syarikat-syarikat itu yang saya bertanya apakah kaedah untuk kita bukan hanya melihat kegagalan lalu keadaan yang sama saya rasa akan berlaku lagi keadaan ke, uh, tidak berupaya untuk melaksanakan projek secepat yang mungkin. Betul, soalan kita. Kita akan meneruskan uh, tender terbuka secara tender prakelayakan terpilih uh, itu diantara keadaan baru yang boleh dibuat masih lagi tender terbuka tetapi dipanggil tender terbuka pra kelayakan terpilih adalah kaedahnya bagaimana perkara itu boleh dilaksanakan agar projek-projek penting untuk kepentingan rakyat ini boleh disegerakan dan kita harap penapisan syarikat-syarikat itu hendaklah lebih teliti untuk projek yang seterusnya supaya mereka boleh melaksanakan tanpa apa yang disebut oleh sempurna masalah-masalah yang dihadapi Uh, kita perlu belajar daripada PEN Borneo Sarawak yang kelihatan sedikit sahaja masalah dan dapat dilaksanakan uh, dengan uh, awal dan cekap. Terima kasih, Terima kasih. Menteri. Ya, Terima kasih. Silakan Yang Mohd Bendang soalan terakhir. Terima kasih, Satu Yang Pertua. Kena berpeluang pada saya. Saya rasa skeptikal dengan pembentangan bajet pada kali ini uh, kerana angka yang sangat jauh. Yang pertamanya, cukai tidak langsung yang dibentangkan dalam pembentangan banjir hanya 623 ribu. Kemudian dia ada uh, uh, galat ralat uh, di apa ni correction dengan izin disebut 4.698 bilion. So kalau 4 bilion lebih ni satu jumlah yang besar, tak ada ke apa ni semakkan terakhir bukan benda kecil angka ni this is a figure you know. Jadi kita nak kena nak kena alert benda ni properly. Adakah menteri kewangan ni competent? untuk nak menjadi Kementerian Kewangan sebab perbezaan income sampai 4.6 bilion this is a very miracle ha? dengan izin so yang keduanya kenapa sekarang ni barang tengah naik meningkat Menteri KPDN tak lantik dah 2 bulan apa masalah ni rakyat sedang menghadapi kenaikan harga barang yang begitu drastik seterusnya kita tengok macam mana Yang dengar soalan ni soalan ni tu kenapa bila soalan Sipat. dah 2 bulan tak lantik KPD KPDHN menteri dah kerana kerana masalah apa sebab ni rakyat sedang menghadapi kenaikan harga barang yang sangat meningkat tinggi tak adakah langsung rasa belas kasihan kepada rakyat yang menderita ni seterusnya kita tengok Yang Muhammad, yang ketiga soalnya. soalan yang ketiga penjualan besar-besaran saham oleh foreign investor sebagai ekonomi menunjukkan ekonomi madani ini gagal tak ada kompetens dan yang terbaru dah diumumkan oleh Linus untuk withdraw out from Malaysia kerana polisi-polisi penekanan yang dibuat walaupun ada tuntutan apa ni uh, orang, apa ni tindak balas daripada kerajaan untuk memberi kelonggaran tetapi benda ni berlaku kerana apa jadi saya harap menteri kewangan ni kompeten atau tidak untuk dia menerajui Uh, menteri Kewangan Kerana bajet ini pun sampai angka 4 bilion Muhammad. pun tak boleh nak, nak beza Sekian terima kasih Ada tiga soalan yang menarik <laughs> uh, Soalan harga barang <coughs> DOSM telah mengeluarkan kadar inflasi terkini ialah 1.9% uh, Kalau ingin mempertikai itu boleh tanya Jabatan Statistik Angka 1.9% itu berarti turun daripada 3.4 turun pada 2.8 turun pada 2.4 turun pada 2.0 turun pada 1.9 kadar inflasi. Menteri uh, KPDN HCP dipangku oleh rakan saya Alian Muhammad betul-betul depan saya ni yang kepala tak ada rambut ni. <laughs> uh, Dato'. Sangkaan jahat minta maaf saya tarik balik Papar eh. Sedap kata kau orang Papa, ni. Papar dengar kata ni. Papar dengar eh. Sedap kata kau orang ni penting. Papar sekarang memangku uh, menteri uh, KPDN HPP ni. Betul Papar eh? Uh, uh, Papar memangku. Jadi bukan tak ada menteri ada. Papar pun kerja dia menteri tugas-tugas khas. Jadi tugas-tugas khas sekarang beliau ialah memangku menteri KPDN HCP dan kuasa hidup. Er, seterusnya mengenai saham pembelian, saya nak maklumkan bahawa kemasukan semula dana daripada luar telah positif. Er, boleh dilihat dalam minggu ini sudah positif kemasukan pembelian er, dana asing dalam er, saham kita. Ya. Seterusnya yang dimaklum dia masukkan oleh pendang tadi ialah ya. <turuh> ralat dalam tinjauan fiskal. Ingin saya bagi penjelasan oleh kerana beliau, er, beliau bertanya. Muka surat akhir sekali itu ya Muka surat akhir ada ralat dan kita telah betulkan Kenapa perkara itu berlaku Buku ini diedar dan dicetak Siap di atas meja ahli-ahli parlimen Pada hari Kamis 12 hari bulan 10 Diletak di atas meja ahli-ahli yang berhormat semua 222 ahli parlimen dapat buku tinjauan fiskal ini Kemudian pada hari Jumaat keputusan untuk menaikkan SST cukai perkhidmatan daripada 6 ke 8% diluluskan dalam kabinet hari Jumaat. Jadi kami tak sempat nak mencetak kembali pada hari Jumaat. Sebab petang itu pembentangan bajet pada pukul 4. Habis mesyuarat kabinet pukul 12:30 hari, macam mana kami nak mencetak buku ni uh, dan uh, ada kaedah-kaedah pembetulan melalui SUDR yang perlu dibuat uh, prosedurnya telah saya lakukanlah di sini uh, daripada penambahan 6% kepada 8% cukai perkhidmatan yang tertentu bertambah pendapatan negara kepada 3.45 bilion ringgit jadi 3.45 bilion tambahan akibat keputusan kabinet pada 13 hari bulan pagi, pembentangan bajet pada 13 hari bulan petang, itu kita adakan ralat. Tetapi dokumen ini mengikut peraturan kita dah hantar, diletak atas ahli-ahli 222, ahli parlimen. Dokumen yang dicetak kemudian sudah ada pembetulan yang diberikan pada pihak-pihak yang inginkan buku ini. Dokumen yang ada dalam online www.mof.gov.my, telah dibetulkan peringkat awal uh, Ia tak perlulah ditulis surat uh, kepada semua ahli parlimen itu uh, ucapan bajet tidak ada apa-apa kesilapan satu muka surat daripada buku ni dia ada sedikit rancangan last minute dia, ni ya tidak ada keputusan memang keputusan mesyuarat kabinet pagi Jumaat keputusan untuk meningkatkan 6 kepada 8% itu yang meningkatkan 3.45 bilion ringgit tambahan itu pagi Jumaat ya. Jadi tak sempat uh, untuk dibetulkan dalam buku ini. Terima kasih. Timbalan, timbalan menteri kalau boleh. isu yang sama, isu yang sama. Boleh ke ni? Soalan tambahan ketiga ya. Duduk cukup masa dah. Ya. Yang berhormat menteri duduk. Dah cukup masa. Yang berhormat sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan pada hari ini. Terima kasih yang berhormat. Tuan yang dipertua, mengikut peraturan mesyuarat 12.1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga selesai giliran semua ahli yang membahaskan belanjawan 2024 peringkat dasar seperti senarai pembahas yang akan diumumkan dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Isnin, 30 Oktober 2023. Yang Berhormat Menteri ada menyokong? Saya mohon menyokong. Ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang telah dinyatakan oleh Menteri tadi hendaklah disetujukan. Ahli yang bersetuju katakan setuju. Yang tidak katakan tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Atau orang urusan musyarat dan usul-usul di R31 2023, Rang Undang-Undang Perbekalan 2024 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa Rang Undang-Undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Yang berhormat, yang berhormat, senarai untuk dibahas perbahasan adalah seperti berikut. Kita akan mula dengan yang berhormat Beruas, yang berhormat, kemudian yang berhormat Kuala Tengganu, yang berhormat Semrung, yang berhormat Sepitang, yang Berhormat Langkawi, Yang Berhormat Gombak, Yang Berhormat Kuala Pilah, Yang Berhormat Salak, Pasir Salak dan yang terakhir Yang Berhormat Ulu Langat. Dengan itu dipersilakan Yang Berhormat Beruas untuk memulakan perbahasan. Terima kasih uh, Datuk Timbalan yang dipertua kerana memberi peluang kepada saya untuk membahas Belanjawan 2024. Dato' Tipalang yang di uh, ingin saya bawa kepada perhatian uh, Dewan ini dan juga kepada Kerajaan berapa perkara untuk perhatian mereka dan tindakan mereka. Masalah pertama yang ingin saya bawakan ialah tentang masalah warga bukan Islam yang, yang uh, ada perkataan Islam tertera di atas kap pengendalian mereka. Tuan yang di Petua, masalah ini telah Menimbulkan masalah sosial dan mesti diatasi. Saya bagi satu contoh benar dan, dan uh, nama ibu dan anak uh, saya gunakan nama samaran dan uh, disengkakan untuk melindungi identiti mereka. Tapi kes ini telah saya bawa kepada perhatian uh, Menteri dalam negeri Ruby, seorang perempuan Cina bukan Islam hendak berkahwin dengan kekasihnya seorang lelaki Cina bukan Islam tetapi mereka tidak dapat berbuat demikian kerana ada perkataan Islam atas kad pengenalannya mereka terpaksa bersedudukan tanpa berkahwin dan kemudian melahirkan seorang anak lelaki yang bernama saya singkatkan bernama MPJ dan dalam kad pengenalan MPJ ini juga ditertera perkataan Islam dan masalah ini akan timbul lagi apabila MPJ yang membesar di sebuah keluarga bukan Islam tidak dapat berkahwin dengan seorang bukan Islam bagi saya stigma ada stigma pasangan ini tidak berkahwin dan juga anak di dilahirkan lahirkan di luar nikah ini adalah tidak adil kepada mereka dan ini merupakan satu kezaliman yang perlu kita uh, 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 perlu kita hapuskan kalau perkara ini tidak diselesaikan isu uh, ia akan menjadi satu uh, masalah sosial yang semakin hari uh, semakin membesar saya merayu kepada Kementerian Dalam Negeri agar perkara ini dapat di di uh, diperbetulkan dengan satu tindakan pentadbiran administratif oleh jabatan pendaftaran negara selepas mendapat pengesahan orang uh, yang berkenaan uh, bukannya seorang Islam atau mengamalkan agama Islam Amalan sekarang meminta mereka mendapat satu perintah daripada mahkamah syariah bukannya satu amalan yang betul. Kita pergi ke mahkamah kalau ada pertikaian di antara dua pihak. Dan dalam kebebasan agama seseorang itu status agamanya hendak ditentukan oleh orang itu sendiri, tampukan oleh pihak ketiga pada masalah yang lampau jabatan pendaftaran negara akan menukar butir-butir dalam kad pengenalan seseorang itu apabila beliau melakukan satu dipok iaitu membuat satu surat akuan dan surat akuan kandungan surat akuan itu kemudian disiarkan dalam satu surat khabar ataupun seseorang itu mendapat satu surat pengesahan daripada jabatan agama Islam ataupun majlis agama Islam bahawa seseorang itu bukan Islam atau tidak mengamalkan Islam. Kemudian kad pengalaman kad pengalaman mereka akan ditukar. kerajaan tidak boleh memaksa seseorang itu sebagai seorang beragama Islam apabila orang itu tidak menganuti agama tersebut. There shall be no compulsion in religion. Ini jelas diperuntukkan dalam perlembagaan kita perkara 11.1 yang memperuntukkan uh, seperti berikut tiap-tiap orang berhak menganuti dan mengamalkan agamanya tuan yang dipertua Malaysia merupakan ahli dalam majlis hak asasi manusia bangsa-bangsa bersatu uh, pada sesi ini iaitu untuk tahun 2022 hingga ke tahun 2024 kita haruslah menegakkan hak asasi manusia yang terkandung dalam deklarasi hak asasi manusia sejagat bangsa-bangsa bersatu. Kebebasan pemikiran dan agama adalah terkandung dalam fasal 18 deklarasi tersebut dan hak untuk berkahwin dan mendirikan rumah tangga adalah terkandung dalam fasal 16 deklarasi tersebut. Melainkan kita menegakkan hak asasi untuk beragama dan berkahwin. Kita tidak mempunyai kedudukan moral untuk cuba menegakkan apa-apa hak asasi di persada persada dunia. Perkara kedua yang saya ingin bangkitkan, saya merayu agar kita semua memupuk perpaduan rakyat Malaysia sungguh pun kita berbagai bangsa dan agama. Tuan Yang di-Pertua, bumi kita hanyalah sekadar saiz sebiji titik pasir dalam alam semesta, semesta ataupun universe. Tuhan Maha Besar adalah lebih besar daripada alam semesta. Tuhan wujud sebelum mana-mana agama dalam dunia ini. Tujuan agama adalah untuk menunjuk, menunjuk jalan balik kepada Tuhan agama tidak boleh digunakan sebagai bahan uh, yang menyebabkan perpecahan uh, saling benci membenci atau bunuh membunuh dalam masyarakat kita. Orang yang tidak beragama kadang-kadang benci kepada orang yang beragama kerana mereka uh, nampak perpecahan benci membenci dan bunuh membunuh ini berlaku yang menyebabkan kesensaraan kepada orang ramai. Saya merayu kepada seluruh rakyat Malaysia supaya kita tidak berpecah belah kerana isu agama dan mengajak seluruh rakyat Malaysia untuk bersatu padu menghadapi berbagai cabaran yang melanda negara kita, terutamanya ekonomi negara kita. Marilah kita bersama-sama menumpukan perhatian kita untuk menaikkan produktiviti dan menjana kekayaan supaya rakyat Malaysia boleh mendapat pendapatan ke sahab, satu tahap yang lebih tinggi. Dan kita kita manusia yang kerdia ini tidak haruslah memandang rendah manusia yang lain ataupun menindas pihak yang lain. Datuk Timbalingan di Petua, Okay, uh, Yang Mohd Mak Beruas uh, Saya minta perjelahan sikit Terima kasih kerana memberi ruang Baru-baru uh, ini uh, Tersebar Arahan uh, KPM Ataupun Kementerian Pendidikan Malaysia Mengarahkan pelaksanaan Minggu Solidariti uh, Palestin di Institut Pendidikan Bawah Kementerian Malaysia Secara peribadi Saya rasa tiada masalah untuk kita bersolidariti untuk menentang kekerasan dan juga jenayah perang. Tetapi apa perlunya kita membawa perkara ini ke sekolah-sekolah dan institusi pendidikan dan melibatkan anak-anak yang harus fokus untuk memuacanakan pendidikan dan masa depan mereka. Saya juga tidak sokong Israel maupun Hamas guna kekerasan sebab saya nobatkan keamanan sejagat dan saya percaya seluruh ahli parlimen dalam dewan ini hendakkan keamanan dan tindakan KPM ini bukan good governance but this is destroying canon ini bukan tata kelola tapi ini ia bakal menghancur segala yes our government walk the talk they talk so much they walk here and there but nothing happen And then we keep moving backwards This is not the way Jadi setujukah yang berhormat Beruas supaya negara kita ini Fokus membina negara kita Membina perpaduan Dan memajukan bangsa kita Untuk kemakmuran bersama We have to go toward this direction Not flip-flop Apa pendapat beruas? Uh, saya rasa Isu ini memang uh, Satu isu yang rumit dan kalau kita orang dewasa mendapati ia satu perkara yang susah diselesaikan bagi saya tidak haruslah dibawa ke sekolah di mana murid-murid tidak akan faham tentang isu ini. Dan yang saya takut ialah kalau ada mana ada mana-mana pihak yang menanam benih tentang kebencian di sanubari anak-anak muda kita yang uh, memang kita mesti pupuk sebagai penyayang dan uh, orang yang uh, menyayangi uh, manusia yang lain seperti yang saya telah nyatakan uh, tadi kita ini satu manusia Tuhan itu satu kepada kita uh, dan uh, perkara yang uh, perkara yang uh, terakhir yang ingin saya Beruas uh, uh, Beruas temloh nak mencelah boleh Tak ada masa saya habiskan dengan isu yang uh, terakhir uh, tentang uh, iaitu keperluan untuk meningkatkan peruntukan bagi Jabatan Kerja Raya dan pada masa yang sama JKR perlu di kerajaan pula perlu mengawasi cara JKR menggunakan dana peruntukan secara berhemah Tuan Yang betul. dulu kalau disebut JKR ia merupakan satu jabatan yang terbaik dalam tugas dan penyelenggaraan jalan perparitan dan lampu jalan raya di bawah JKR. Tetapi baru-baru ini kebelakang ini di daerah Manjung JKR merupakan jabatan yang terteruk sekali dalam pengendalian perkara-perkara ini apabila dibandingkan dengan kerajaan tempatan dan kerajaan negeri yang mempunyai dana yang jauh lebih kurang daripada dana JKR ataupun dana Kerajaan Persekutuan saya difahamkan JKR senantiasa kata uh, uh, pelaksanaan kerja-kerja tidak dapat dijalankan kerana tak cukup dana. Saya mohon kepada Kerajaan supaya menaikkan uh, peruntukan yang lebih untuk uh, JKR agar perkara-perkara di bawah jagaan uh, JKR ini dapat dilaksanakan dengan lebih sempurna di kawasan saya ada Lampu jalan-jalan uh, jalan besar yang tidak dibaiki sampai dua, lebih daripada 2 tahun dan uh, lampu isyarat kalau rosak berbulan-bulan uh, tidak dibaiki. Hingga saya terpaksa menggunakan uh, sebahagian daripada uh, dana ahli parlimen uh, projek Mesra Rakyat untuk menolong JKR untuk mengatasi masalah yang dihadapi oleh mereka. Uh, Datuk uh, Timbalan Yang Berhormat, uh, saya uh, pada masa yang sama saya ingin kerajaan uh, memantau perbelanjaan yang uh, digunakan oleh JKR. Sebagai seorang ahli uh, parlimen, saya memang mesti rasa gembira kalau ada projek-projek yang dilaksanakan di kawasan saya. Tetapi saya ag ag agak ke uh, kecewa kerana pembaziran wang yang digunakan oleh JKR di kawasan saya. Saya bagi dua contoh. Yang satu ialah pembinaan jejantas pejalan kaki di Sekolah Kebangsaan Aitawa Laluang FT5 daerah Manjung yang dibina di tepi tepi sebuah simpan jalan yang mempunyai lampu isyarat. Sebelumnya dimulakan saya sudah bantah sekeras-kerasnya saya pun pergi ke media dan menyatakan ini merupakan satu projek batu gajah, gajah putih yang tidak akan digunakan oleh rakyat. Begitu juga pandangan ini diberikan di, oleh uh, pengurusi masjid uh, yang uh, di tempat itu yang dikatakan uh, jabatan uh, jejantas jab, ini untuk kegunaan mereka. Yang uh, juga satu perkara yang saya memerancangkan saya untuk satu jejantas biasa ini ia memakan belanja uh, sebanyak 7.7 juta ia terlalu besar kenapa? untuk penyelenggaraan tak ada duit tapi untuk projek sedemikian yang tidak uh, ada guna kita belanja 7.7 juta projek yang terbaru iaitu projek menggantikan jambatan FT071 palan uh, 17, palan 300 kosong-kosong Manjung menghubungi Aitawah ke Beruas Memang projek ini uh, kita perlukan niat Tetapi daripada kawan-kawan saya yang uh, dalam industri uh, uh, pembinaan Mereka terperanjat apabila jambatan yang bukan besar sangat ini Akan menelang, menelang belanja RM8,839,503 sungguhpun ya, secara tender terbuka saya nak tanya apa yang berlaku sungguhpun tender terbuka harganya terlalu mahal sekali oleh demikian saya mohon kepada kerajaan memantau JKR agar kontrak diberikan uh, dengan harga uh, perpatutan uh, dan uh, memastikan JKR menggunakan dana peruntukan secara perhemah dan itu saya menyokong so perbelanjaan bajet ini. Ras Kota Melaka. Ah. Uh, kalau speaker bagi masa. Masa dah cukup Yang Berhormat. Sedikit boleh uh, ah uh, timbulkan speaker sedikit saja. Yang Berhormat Kota Melaka masa dah cukup duduk. Saya mempersilakan pembahas yang berikutnya Yang Berhormat Kuala Terengganu.